Assalamualaikum dan selamat petang. Okey, hari ini kita akan mempelajari tentang alkohol, topik alkohol, topik 5 alkohol. Jadi kita mulakan dengan 5.0 introduction to alcohol. Jadi kita lihat um, Okay, alcohol If it's aliphatic alcohol, so it will contain uh, one hydroxyl group, at least one hydroxyl group attached to alkyl group. Then it's called aliphatic alcohol. lah. Ha? Aliphatic alcohol ni alcohol yang tak ada gelang bensin. Ha? Aliphatic. Tak ada gelang bensin dan alcohol maksudnya dia ada At least one hydroxyl group. Ha, ada OH group tu maksudnya hydroxyl group. Ha, kamu boleh faham lah. Ha, kalau alkohol maksudnya dia ada OH group. Iaitu hydroxyl group. Functional ha, group nama hydroxyl. Jadi aliphatic, maksudnya tak ada gelang benzin. Ha. Alkohol yang tak ada gelang benzin. Dia akan ada OH attached pada alkyl group. Jadi general formula dia ha, for... Alifatik open chain ah bukan gelang eh yang alifatik tak ada gelang benzin dan open chain ah bukan gelang jadi general formula dia dan apabila juga dia ada OH hanya satu saja general formula dia adalah CNH2N plus 1OH CNH2N Plus 1 ni adalah alkyl. Ni formula untuk alkyl. CnH2n plus 1 ni. Ya, cari pen ni. CnH2n, CnH2n ni yang ni. Adalah alkyl. Formula alkyl. CnH2n plus 1. Jadi alkohol tu kadang kita tulis secara general dia. R O H, Mujukkan alkohol lah eh R O H, alkil. Baik tu ada O H padanya. Ha, sekiranya alkohol tu alifatik, tak ada gelang bensin, ya. Yeah. Ha, open chain, bukan gelang. Dan ada O H nya satu saja. Dan kita boleh pakai formula ni. Ha, alkohol yang alifatik. Tak ada gelang bensin lah, maksudnya eh, open chain bukan gelang dan ada OH satu saja kita boleh pakai formula ni, CnH2n+1 to alkil, dia akan ada OH kat dia, yeah. Okay, jadi saya tunjukkan beberapa contoh di sini alkohol yang merupakan alifatik dan open chain. Contoh yang pertama ni, alkohol alifatik dan open chain alifatik dan open chain. Kalau kata open chain kita panggil dia acyclic ya, eh? yang bukan gelang. Bukan gelang kita panggil acyclic. Ah, mana tahu kamu terjumpa dengan term uh, acyclic ni. Ini maksudnya acyclic ni maksudnya dia uh, bukan gelang. Jadi dia open chain. Uh, contohnya di sini, uh, ini one propanol ni dia bukan gelang lah. Aliphatic. Uh, dia tak ada gelang benzin bukan gelang, ada dia open chain, acyclic, ha, ini alkohol. Okay, dia ada OH group. Okay, contoh satu lagi ni, contoh yang kedua, alifatik, siklik pula. Nak tunjuk beza eh, yang satu open chain, ha, ini siklik pula, ini alkohol jugalah eh. Gelang, ha, ini bukan gelang benzin ini cyclo gelang 6 ni ya. Ha cyclohexyl gelang 6 ni dia ada OH ya cyclohexyl alcohol. Jadi ini alifatik sebab dia bukan gelang bensin. Siklik okey tepat dia gelang. Okey kalau siklik kita panggil alif alisiklik. Kalau bukan gelang tadi A siklik, kalau gelang kita panggil alisiklik. Alisiklik ya. Eh? jadi ini contoh uh, alifatik siklik alkohol atau alifatik alicyclic alkohol eh. Contoh yang ketiga adalah alkohol yang ada gelam benzin pula. Okey, kamu notice yang ini OH-nya tu tak terikat terus pada gelam benzin eh. Kamu notice OH tu terikat dengan satu karbon, sekurang-kurangnya satu karbon lah. OH ni terikat dengan satu karbon, Uh, bawah ada gelam benzin. Kan? Dalam struktur tu ada gelam benzin dan OH tu bukan Terikat terus pada gelam benzin. Okey, jadi uh, kalau OH dekat terus pada gelam benzin itu kita panggil phenol. Uh, phenol bukan alkohol. Uh, phenol tu family lain. Uh, phenol reaction dia different daripada alkohol. Dia punya family dia lain, family phenol. Okey, phenol eh macam ni saya tunjukkan eh. Jadi phenol setulikan kamu ingat tak phenol? Phenol dia bukan alkohol eh. Sat cer phenol. Ha nah, ini phenol eh. Phenol bila ada benzene ring dan kemudian kita ada OH terikat terus pada gelang benzine. Ha nah, ini phenol. Ha nah, phenol bukan alkohol eh. It's not alcohol. Oops. Oh, Oh, dia tengah besar pula dah. Sekejap okay. eh. Okay. Phenol dia bukan alkohol. Ah uh, it's, is not alcohol. Eh? Not alcohol. I like that too. Uh, jadi kita dah belajar dah phenol eh? dalam topik benzene aromatik kempang kita dah nampak uh, bila ada oh pada gelang benzin tu kita panggil phenol. jadi phenol is not alcohol dia okay, is not alcohol eh uh, sebab oh dekat terus pada gelang benzin, kita panggil fenol lah dia, jadi tapi dia bukan alkohol walaupun nampak functional group dia sama macam yang tadi saya tunjukkan tadi ni adalah aromatic alcohol bila masa oh dekat dengan satu karbon sekurang-kurangnya and then Lepas tu bawah ada gelang benzin, ada benzin. dalam struktur tu ada gelang benzin, ada OH tapi OH tu tak terikat pada gelang benzin tersebut. Okay, jadi itu kita panggil alkohol dan dia adalah alkohol aromatik sebab ada gelang benzin. Ya. Yeah? Kita panggil alkohol aromatik. Sebab dia ada gelang benzin. Kan? Yeah, nah. Jadi dia ada OH, ada gelang benzin. jadi kita panggil aromatic alcohol. Cuma OH tu tak terikat pada gelang benzin terus. Okey. Jadi berbeza aromatic alcohol dengan phenol. walaupun functional group dia samalah maksudnya phenol ada OH dan ada benzen ring. Ha, aromatic pun ada OH dan ada benzen ring tapi family dia lain. Okey. Phenol tu bukan alkohol. Ah. Aromatik alkohol tu adalah apabila ada benzene ring dan ada OH tapi OH tidak terikat terus pada gelam benzene. Okay. Ha. Ah. So itu contoh beberapa alkohol. Ah. Alifatik dan aromatik. Okay, seterusnya kita tengok penamaan alkohol. Alkohol ni kadang-kadang dia dia give dia punya common name ah. Sometimes it's called based on dia punya common name. Ini untuk for simple-simple alcohol je lah eh. So for common name, it's called alkal alcohol. alcohol. Uh, kena sebut alkal dulu then followed by alcohols. Ha, uh, belakang dia tu lah huh? eh. dia. Alkal dulu and then alcohol. Contohnya, ha, uh, ini ada metal. Kemudian ada OH. ah uh, jadi metal alcohol ital, alkohol. Ha jadi sebut dulu dia punya akal dia tu apa. Kamu dah belajar penamaan akal dia. Ya? Akal etil apa ni akil atau akal eh? Etil alkohol. Sikloheksil alkohol. Ha ni sikloheksil. Kalau gelang 6 ni sebagai substituen, kita panggil sikloheksil kan? Ha Ciclohexyl, alkohol. Ha ini benzil alkohol. Maksudnya Benzene ring ada satu karbon. Kita panggil benzil. Benzil alkohol. OH tu alkohol. Ini apa? Isopropyl alkohol. Tiga karbon kan? Isopropyl alkohol. Ini sec butil. sec butil alkohol. Ini third butil alkohol. ya? Yeah. Third butil atau T butil. Third, tert tu boleh juga tulis T. ya? Yeah. Kalau lah bila terjumpa mungkin dia tulis T saja T tu maksudnya apa? Itu, itu maksudnya third T T atau third Kalau set butil tu mungkin S S butil alkohol okay, Itu common name untuk yang simple-simple alkohol okay, Kita tengok yang pentingnya adalah dia punya IUPAC lah eh? Nama secara menurut Uh, international union pure and applied chemistry eh okey uh, sama saja macam sebelum-sebelum ni juga iaitu kita kena cari the longest and continuous carbon chain ya yeah. cari longest and continuous carbon chain tapi tapi must have the oh group lah longest and continuous carbon chain which contain oh group ha uh, make sure ada oh group kalau kata longest tapi tak ada oh group no it's not lah guna karbon tu mesti ada OH. So that would be the parent. Kemudian nama tu when you name it eh nama from alkane e yang belakang tu kita replace with all. Contohnya kalau a uh, metin jadi metanol. eh kan a uh, metin daripada alkane satu karbon dia jadi metanol. Maksudnya e ganti dengan ol. Alkohol sekarang ol eh? nama dia ol. Metin, eten, semua tu. Uh, jadi uh, metanol, etanol, uh, ol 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 semua eh. E ganti dengan ol. Okay, kemudian kita nak numberkan carbon, dia punya parent. Numbering the parent chain. Eh. Kita nak numberkan carbon tu, kita kena start from the end that give the hydroxyl group the lowest possible number. Kita kena numberkan carbon daripada hujung yang dekat dengan OH lah. Eh. Supaya kedudukan OH tu nombor rendah. Kena nomborkan daripada pada hujung yang dekat dengan OH okey and then kena nyatakanlah position of the OH okey and if there is a substituent ah kena nyatakan ha ikut apa macam, macam jadi mulalah macam selalu-selalu ni jugalah okey kita tengok contoh Ini ada berapa Okay, so ini one propanol lah. Ha? So tiga karbon dia mungkin ada juga 2 propanol kalau OH duduk kedudukan nombor dua. Jadi kita kena nyatakan kedudukan nombor OH tu kedudukan nombor satu untuk tiga karbon ya. Sebab tiga karbon mungkin satu propanol, dua propanol kan. Nah, ini dalam kes ni OH pada kedudukan nombor satu lah. No, sebab dia hujung sekali, karbon hujung. Eh? Jadi jadi one propanol. Ah, yang ini ah, OH pada kedudukan nombor 2 pula. Kita nombor kita tengoklah nombor belah mana. Nombor belah kiri dengan kanan pun boleh juga. Mana-mana pun tak apa. Ini sama je. Dia akan tetap jadi OH nombor 2. So 2 propanol. Eh. Contoh yang ketiga ni. Okay, kita cari rantai karbon yang berterusan dan panjang yang ada OH. Jangan ingat yang, yang kita buat straight sahaja. Yang you, you ingat yang straight sahaja. Eh. You kena cari. Dia mungkin... Uh, lukisan tu dia ber, apa belengkang apa kita panggil uh, atas bawah kan karbon tu dia buat uh, bengkok-bengkok uh, atas bawah Jadi, kamu kena cari uh. jangan ingat yang dibuat straight macam tu je kan You kena cari so ini dua okey ada lagi sambung lagi ada lagi karbon lagi um, tak putus lagi. ada lagi Sambung lagi ada lagi karbon okey So ini empat karbon lah. Empat karbon. Karbon yang ke kedua yang ada OH tu kan. Nampak kan eh? OH. Nah, ini kena kita kena nambahkan daripada hujung yang dekat dengan OH. So ini kan jadi nombor satu lah. Cepat nah, sebab kalau dia ada, kalau buat daripada atas tadi tu, dia jadi nombor tiga. Kalau buat di bawah ni, dia jadi nombor dua. Okay, so jadi 2 butanol lah 4 karbon 2 butanol. Okey, sekarang kalau kata ada alkohol yang gelang alkohol yang gelang eh mana parent ah alkohol yang gelang tu lah maksudnya dia sekali dengan OH kita panggil macam mana eh ah gelang bersama dengan OH Gelang bersama dengan OH ni. Okey sebagai parent. Dia, jadi kita nama tu dia jadi cyclohexanol eh. Gelang 6. Gelang 6 bersama dengan OH dia jadi cyclohexanol. Okey, cyclo untuk gelang kan? Ha. cyclohexanol. Okey, jadi uh, sekarang ni penomboran dia kita kena letak nombor supaya substituen tu ada nombor. Ha cuba kita nak nyatakan kita dia ada substituen dekat gelang tu. Ha, di mana kedudukan substituen tu? Okey, jadi karbon nombor satu adalah karbon pada gelang yang ada karbon yang ada OH tu. Karbon di gelang yang attach dengan OH. Okey sekarang nombor dua. Ha, sekali lagi ya, eh. karbon yang gelang yang ada OH tu karbon nombor satu Okey, nombor dua adalah yang mana? Adakah kita nak bagi pada bromo atau metal dalam kes ni? Ah, kita kena bagi pada bromo lah eh, sebab nanti bila kita nak tulis kita nak kena tulis bromo dulu kan? Dia sama ada satu belah dua belah kiri atau dua belah kanan, jadi maksudnya nombor dia sama saja kiri atau kanan, tapi lebih baiklah kamu bagi pada promo eh. Nombor dua. So dua, tiga, empat, lima, enam. Okey. Kan ha? Nah, dia, dia akan jadi dua enam. Kalau tadi you buat kanan pun ke mital, mital nombor dua, dia akan jadi dua enam juga. Ha, jadi nombor sama. Tapi bila you bagi pada BR nombor 2 lebih baiklah sebab nanti BR nak tulis dulu ke order. Faham kan? Eh? Jadi 2 bromo 6 metal cyclohexanol. Okey, so ini contoh seterusnya ini um. a okay, sekarang kalau kata alkohol tu ada benzene ring. Jadi maksudnya benzene ring sebagai substituent eh. Benzene ring sebagai substituen. Karena eh? ini parent, parent dia. Kalau carbon yang ada functional group yang penting macam ada OH ni, tak kira dia berapa carbon pun. Jadi kalau dia ada functional group yang penting, tak kira berapa carbon dia akan jadi parent. Jadi sekarang benzene ring sebagai substituen. Ha, remember? vanilly sebagai substituent ni kita panggil dia final. Jadi di sini OH tu karbon nombor 1. Karbon nombor 1. Ni karbon nombor 1, ni karbon nombor 2 kan? Okey. Ah jadi a uh, jadi phenyl tu pada kedudukan nombor 2. Jadi 2 phenyl tapi etano tu kita tak tulis dah nombor 1 dia memang bila kita nak buat penulisan ni kita tak tulis dah 1 bukan 1 etanol. sebab memang oh pada karbon 1 di mana pimai pimai pun dia nombor 1 kat situ pada dua karbon saja okey ah lupa saya nak mention kat you all tadi ni ya. bila dalam gelang pun eh tadi ni kita tak tulis 1 kat depan cyclohexanol ni eh memang memang dia nombor 1 kat situ yang mana yang dah understood dia memang Nombor 1 Tak tulis nombor Okay Dia memang tak ada lain lah Macam ni itu je Nombor dia satu je Okay yang ini Saksa ni uh, agak condense Mungkin kamu kena buka sikit lah Saksa susnya ni Bukakan dia sikit Bagi nampak apa Berapa berlangganan kabel Mana kedudukan OH Mana kedudukan uh, uh, Satu-satunya yang lain So ini CH3 ada C kan ni. Saya buat dari belakang belah kiri ni. C ni ada CH3 ada 2. Saya buat karbon saja eh. Tak berubah aduk je dia. Lepas tu ada CH2. CH2. Ada C. Ada OH. Lepas tu ada CH2. CH2. CL. Okey, so cari rantai karbon yang berterusan yang panjang yang ada OH. Satu, dua. So saya lightkan like kat sini je lah. Eh. Highlightkan like dia. Ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ha, tujuh karbon. Okey, nak nambahkan daripada hujung mana? bukan yang dekat dengan substituent eh yang dekat dengan OH. Kita kena tengok, tengok OH dulu. Tengok OH. OH tu Okey nak mula daripada kena kalau mula daripada hujung ni 1 2 3 4 5. Dari sini 1 2 3 ah ha, kena nombor daripada ujung yang dekat dengan OH. Supaya aku dekat OH tu nombor dia rendah. Jadi sini nombor satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey. Jadi OH hey, pada kudukan nombor tiga. Tiga hektanol eh. Yeah, parent dia. Kita ada CL. Dia punya substituen eh. Yeah. Substituen dia ada CL. Apa lagi substituen dia? CL, set pattern dia. Kita ada metal, kita ada metal. Okay, so uh, alphabetical order, CL dululah eh, Kloro. kloro. So, satu kloro, enam, enam, dimetal. Ha, nah. Eh? Tiga heptanol. Eh. Nombor dengan nombor ada koma, eh. nombor dengan perkataan ada hyphen, Okey, perkataan dengan nombor ada hyphen. Haa, macam tu eh. Okey, so boleh lah eh. Okey, ini pula sekiranya alkohol itu mempunyai lebih satu daripada satu OH. Satu hydroxyl group tu. Haa, lebih satu. Okey, jadi dia akan, kalau ada dua, kita akan sebut dia dengan diol. Ada tiga triols, etc lah eh. Jadi kita kena namakan dia sebagai alkin. Dia akan jadi alkin. Sini uh, 6 karbon heksin. Uh, heksin yang ada diol. Ha, macam tu. Cycloheksin yang ada diol. Ha, nyatakan kedudukan OH tu kat mana. Kedudukan 2 dengan 4. Jadi dua empat diol. Satu dengan empat uh, cyclohexane diol. Uh. Satu empat cyclohexane diol. Uh, benzin. Kalau benda tu dalam benzin, benzin terus. Uh. Benzin. Uh, ada OH tu pada kedudukan. Satu dengan empat juga. Uh. Benzin one four diol. Macam tu eh. Atau yang ini boleh juga saya rasa ni benz ben one diol. Saya ni boleh juga. One for diol. Okey. Okey, kemudian kita tengok uh, classification of alcohol. Yang ini penting eh. Ya? Classification of alcohol. Kita tahu alcohol tu kelas apa. Dia ada tiga kelas. Primary, secondary, tertiary. Yang kita nak tengok kelas-kelas dia tu. Primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol. Primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol. Okay kalau kata uh, benda tu metal, uh, jadi panggil metal alkohol lah ini eh. Ini bukan kelas yang kita uh, primary, secondary, tertiary lah. Ini metal lah, metal alkohol. Okay. Bila tunjuk juga ini metal alkohol. Kalau OH terikat dengan metal, then it's called metal alkohol. Okay. Primary alkohol, macam mana primary alkohol? Okay. Primary alkohol tu apabila... Uh, OH tu terikat dengan primary carbon. Then is primary. Carbon tu carbon primary. Ada OH pada carbon primary. Then alcohol tu dia panggil alcohol primary. Ha, macam, macam, macam mana nak tahu carbon tu primary? Maksudnya carbon yang primary adalah carbon yang ada satu R. Satu carbon lah, Satu uh, alkyl group yang attach kat dia. Ya, okay, sebelah sini karbon. Tak kisahlah dia berapa karbon lah kat sini. Ya. R ni ya. dia mungkin etil ke, metil ke, isopropil ke. Kalau ya. satu akil lah. Okay, jadi ada dua lagi ni adalah hidrogen pada karbon tu. Di karbon tu kita panggil karbon primary ya, sebab dia terikat dengan satu karbon. Ya. Ingat kita punya classification of karbon masa awal-awal dan topik introduction. We classify carbon Kita tengok carbon tu bonded dengan How many carbon Kalau dia bonded to one carbon Then carbon tu dia panggil carbon primary Jadi kalau OH dekat dengan carbon primary Then alcohol Is primary alcohol Macam tu eh Kita tengok Sekali lagi saya ulang eh Kita tengok Carbon yang ada OH tu Carbon tu attached Carbon tu dia punya class dia apa kita tengok dia punya kelas apa. Oh tak nampak. Kita nak tengok dia punya kelas tu apa. Macam ha. mana nak tahu dia punya kelas. Kalau dia secondary. Macam mana kita tahu carbon tu secondary. Sebab carbon tu terikat dengan. Uh, dua akil. Kan, yang dengan dua akil. Jadi karbon tu jadi karbon secondary lah. Dia dekat dengan dua akil. Jadi karbon secondary ada OH padanya. Dia jadi alkohol. Jadi alkohol secondary. Okey. Kalau kata OH terikat dengan karbon tertiary. Oh, hestigkat dengan karbon tersier. Alkohol tu jadi alkohol tersier. Yang dikatakan karbon tersier tu sebenarnya kita ulang, kita ulang ni. Macam mana kita klaskan karbon? Tengok karbon tu dia terikat dengan berapa karbon? dia terikat dengan tiga karbon atau tiga akil. jadi dia jadi tersier, tersier karbon. Sebab dia terikat dengan tiga kira ni akil lah tepi-tepi dia ni tiga ni ha? Semua ni akil tak ada hidrogen. Jadi dia akan jadi tertiary alkohol. OH yang terikat dengan tertiary karbon. Jadi alkohol tu adalah alkohol tertiary. Boleh faham ke? kalau oh, tak faham, kamu tengok balik dah. Kan, ha? Nah. Baca, kita baca sikit. Okay, sekarang kita tengok dia punya uh, physical properties pula. 5.2. Uh, physical properties. Physical properties uh, for alcohol ni very important lah. Ya? very significant alkohol sebab dia ada OH group tu ha menyebabkan dia lain daripada yang lain eh jadi alkohol um, I mean dia punya physical properties yang kita nak lihat ni adalah boiling point dengan solubility in water kita okay, tengok dulu boiling point Okay, if you have alcohol with different number of carbon different number of carbon carbon chain dia bertambah panjang alkohol panjang misalnya metanol etanol eh. tuliskan struktur dia macam mana struktur metanol CH3 OH karbon satu je etanol dua karbon alkohol CH3 CH2 OH One propanol, tiga karbon, OH pada karbon pertama. Kita okay, buat CH2 OH kat sini. Ini H2. Senang okay, nampak macam tu. Okey, jadi uh, different number of carbon. Eh? Ini karbon dia satu, ini karbon dia dua, ini karbon dia tiga. Ha, dah semakin panjang. So, when the number of carbon increases, eh, the length of carbon chain increases, so molecular size increases, so van der Waals forces dia become stronger. Nah, Yang rantai karbon lebih panjang tu, dia punya van der Waals forces uh, lebih besar lah sebab size sekarang lebih besar. Oh, hey, semua sama yang membezakan dia adalah saiz alkyl tu. Ha, jadi saiz alkyl lebih besar dengan pertambahan bilangan karbon, van der Waals forces dia semakin kuat. Jadi more energy needed lah to break the stronger intermolecular forces. Faham ke? Okay, ya. Yeah. Kita so, highlightkan kat sini. As the length of carbon chain increases. So molecular size akan increase. So the stronger will be the van der Waals forces. More energy needed to break the internal stronger internal forces. Jadi one propanol tu boiling point dia higher. Ha, lagi panjang carbon, Syarat dia uh, hadoksil dia sama lah eh. Sama bilangan. Lagi panjang karbon tu, lagi molecular size lagi besar, vanimal forces dia stronger. Ha, ini bercakap, kalau kata dari segi OH semua, sama sama. Ini cakap tentang alkyl yang berbeza. Okey, kemudian kita nak lihat pula uh, perbezaan boiling point antara alkohol dengan homologous series yang lain yang tak ada OH group. Misalnya di sini saya membandingkan antara alkin dan alkin propin banding dengan etanol yang molekul size yang lebih kurang sama lah, Molecular size yang sama. Yang berbeza sekarang alkin, propin dia tak ada functional group tapi etanol ni dia ada functional group OH jadi Antara molekul of etanol tu ada hydrogen bonds. Nah, kita bercakap bila kita nak bercakap tentang boiling point ni, kita bercakap tentang kita memutuskan daya tarikan antara molekul. Eh, Dia faham tu eh? Boiling point ni kita kita bercakap tentang bagaimana kita nak memutuskan daya tarikan antara molekul. What sort of uh, forces antara molekul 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 masing-masing lah maksudnya kita ni bandingkan boiling point propen dengan boiling point etanol jadi kita tengok daya tarikan antara molekul propen dengan propen etanol dengan etanol mana daya apakah jenis daya dia daya tarikan ya eh? intermolecular forces Between molekul of etanol, dia ada hydrogen bond sebab dia ada OH group tu. Jadi antara molekul etanol dengan etanol ada hydrogen bond. Eh. You kena faham tu. Eh. Dia ada hydrogen bond. Antara etanol. Etanol dengan etanol. Ini kita bercakap tentang point Jadi kita membacakan dari tarikan antara molekul yang pure tu lah. Eh. Kita ambil uh, cecair etanol. Kita tengok dia punya boiling point. Jadi semua tu molekul molekul tu adalah etanol saja, pure etanol. Jadi apakah dia punya boiling point dia? Kita check. Jadi between molekul etanol, etanol ni ada hydrogen bond. Sebab dia ada OH group eh. Dia ada hydrogen bond lah. Antara propen dengan propen. propen propin dia alkin, dia non-polar. Dia tak ada hydrogen bond. Dia antara molekul dia, dia ada van der Waals forces. Van der Waals forces. Okay, jadi kita nak lihat dari tarikan yang ada uh, between molekul ethanol dia ad, sebab dia ada hydroxyl group dia dia boleh bentuk hydrogen bond intermolecular forces ya. Ah uh, you jawab macam tulah ya. Hmm? Boiling point of alcohol is higher than of alkene or alkene of same uh, molecular size, eh? molecular mass, molecular size. Tapi boiling point alcohol dia tu higher sebab bahan-bahan uh, kata kita, kita, kita ambil bahan yang molecular size dia sama. I mean, dia punya molecular weight, molecular size dia sama. Tapi kenapa alcohol lebih boiling point dia higher? Sebab alcohol ni dia ada hydroxyl group. Dengan itu dia akan ada intermolecular forces dia dia ada hydrogen bond okey manakala between molecules uh, yang alkine ni, dia tak ada hydrogen bond dia ada van der waals forces so van der waals forces dia weaker forces than hydrogen bond ataupun you can cakap the other way hydrogen bonding stronger forces than van der waals forces jadi that's why more energy needed lah to break the stronger e intermolecular forces that's why boiling point of alcohols yang ada OH group tu much much higher. Ha, kamu boleh tengok contoh kat sini etanol 78 darjah Celsius. Propane on a very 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 low. Boiling point dia negative 42 degree Celsius. Ha, dia dalam bentuk gas lah propane ni. At room temperature. Okey jadi kalau kita nak bandingkan antara yang ada uh, organik compound yang ada OH group dengan yang tak ada uh, jadi yang ada OH group tu dia akan ada daya tarikan dia tu call hydrogen bond hydrogen bond stronger than van der Waals forces okey kamu boleh kamu boleh tengok situ nah okey yang poin yang ketiga ni saya mau cakapkan tentang boiling point of alcohols with more than one OH group. Ah, ha, lagi banyak OH group. Contohnya one two propane diol. Ha, okay. Dia tiga karbon tapi OH dia ada dua. So boiling point dia much much higher. One nine seven compared with kalau empat karbon satu je OH. Ha, ini lagi banyak OH. Lagi banyak hydrogen bond. Eh? Lagi banyak hydrogen bond can be formed between molecules antara molekul masing-masing tu antara molekul yang pure tu nah. banyak halogen puan boleh terbentuk sebagai daya tarikan antara molekul. Nah, lagi banyak halogen puan lagi susah kita nak a uh, nak break dia nah break the halogen puan kita nak uh, change state dia lah bila the boil tu maksudnya kita change uh, state dia tu from liquid into gas. Nah, jadi kita nak freekan molekul tu kan eh? to form gas. Jadi memerlukan tenaga yang lebih tinggi lah. Kalau kata hari jemboan yang ada tu kuat. Okey, seterusnya. Kita lihat pula solubility. Ya. Ini alkohol penting. Nak tengok solubility dia dalam air. Sebab alkohol tadi kita kata ada OH group. Jadi... dia boleh buat hydrogen bond antara molekul dia ada hydrogen bond Molekul air pun ada hydrogen bond. Ha, jadi, light akan dissolve dalam light. Ya, molekul. Kalau kita tahu tadi, kan? Kamu tahu tadi, dalam between molecules of alkohol adanya hydrogen bond. Kalau alkohol ada, alkohol boleh ada hydrogen bond. Saya dia. Nyusun mereka of water pun ada bond Mereka water pun ada hydrogen bond Ha, jadi kalau kita masukkan alkohol tu dalam air, ha, jadi dia kenal lah, dia faham bahasa. Jadi dia speaking same language. Ha, nah, both can have hydrogen bond. So dia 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 treat the other as as their own lah kata uh, sama dia faham bahasa lah maksudnya kita saya, saya kata lebih kurang eh. jadi yang yang boleh buat kalau kata daya tarikan antara molekul dia ada jembon dan solvent pun ada jembon jadi maksudnya dia akan larut dalam solvent tu nah, air sebagai solvent ya alkohol katakan bahan yang kita nak larutkan dalam air tapi kena tengok size of alkyl eh kalau kata ada size of alkyl dengan karbon tu dah panjang, dia jadi tak tak soluble lah. Uh, tu dia add number of carbon C7 saja. Eh. Kalau C7 tu dia dah tak larut dah. Kita adalah slightly slightly uh, miscible, miscible, partial, slightly uh, dia punya depends on number of carbon. For lower alcohol, C1, C3 memang completely completely miscible. Sangat larut dalam air. Uh, metanol, etanol, propanol, uh, sangat larut dalam air. Butanol dah tak berapa nak larut. Partial. Pentanol, hexanol, uh, sedikit saja dia larut. Kalau heptanol, then... It become insoluble already eh jadi kalau kata uh, you diberi alkohol yang yang karbonnya yang uh, pendek karbonnya tak panjang eh uh, dan kamu letakkan dalam air kamu nampak dia jadi satu lapisan bukannya dua lapisan maksudnya dia larut lah larut sepenuhnya eh dia larut jadi uh, kena, uh, kalau dia larut tu tak cerita macam mana okay Alkohol tu bila dilarut dalam air, kita kata dia boleh form hydrogen bond eh, dengan molecule of water. Nah, solubility with water because of hydrogen bonding between alcohol dengan water. Nah, kita sekarang solubility maksudnya kita nak cakap yang uh, alkohol tu boleh buat hydrogen bond with water molecule. Okay. Uh, kalau lah ni, if an alcohol molecule, uh, alcohol molecule contain a polar and uh, OH tu kawasan yang polar lah. Hydrophilic. Yang suka air, hydrophilic. Yang tak suka air, yang non-polar, iaitu alkyl adalah hydrophobic. Alkyl hydrophobic. OH hidrofilik. Ha, yang suka air. Eh. Yang pola N, OH. Yang non pola adalah akil. Jadi uh, yang pola N, soluble in water. But yang non pola is insoluble in water. Jadi kalau kata bilangan karbon tu panjang. Semakin panjang kan kita tengok kat atas tadi. Kalau tujuh. Uh, jadi maksudnya di sini hidrofobik dia getting bigger. Jadi solubility dia akan decrease. Sebab dia punya pengaruh OH group tu is less important compared with the influence of the hydrocarbon chain tu. Ha, bilangan karbon tu dah panjang sangat, ha, jadi dia dia lebih berapa, ber apa berkuasa lah. Ha. Dia, pengaruh dia tu lebih kuat. Dia dah jadi macam alkane, Eh. tak ada macam tak nampak lah OH tu. Nampak, uh, pengaruh OH tu jadi kecil tenggelam dengan uh, pengaruh karbon yang panjang, hidrokarbon yang panjang tu. Eh? Dan solubility increase with the number of OH. Okay, kalau ada banyak OH, lagi larut lah dalam air ya. Eh, boleh buat more hydrogen bond eh? ya. Cakap macam tu. Lagi banyak OH, lagi larut dalam air. Sebab lagi banyak hydrogen bond can be formed. Okay. Itu tentang solubility in water. Nah, ini gambaran kalau kita nak buat, nak cerita bagaimana uh, hydrogen bond terbentuk antara molekul air dan molekul alkohol. Ini molekul air. Jadi kamu nampak alkohol tu dia boleh buat daya hydrogen bond. Macam mana. Molekul alkohol eh. Molekul alkohol. Ha. Jadi alkohol kan dia ada OH. Jadi bahagian yang H alkohol boleh buat daya dengan O molekul air. Atau H molekul air buat daya dengan O alkohol. Melalui hydrogen bond. Ha. Jadi tu dia, dia boleh larut lah. Contohnya etanol ni sangat larut dalam air. Ha. Itu dia gambaran uh, bond yang terbentuk between molecules etanol dan air. Okay, manakala heptanol yang karbonnya yang panjang, tujuh karbon alkohol, dia ni lebih larut dalam solvent yang non-polar. Contohnya bensin. Nah, benzin, benzin ni non-polar. Maksudnya bila bilangan karbon dia bertambah panjang, Tentu dia akan larut dengan yang non-polar solvent. Contohnya benzin, eh? non-polar. Tadi air kita bercakap tentang polar lah, molekul yang polar kan. Yang boleh buat hydrogen bond. Nah, sekarang ni kalau kata, bagaimana kalau kita nak cerita bagaimana alkohol tu larut, alkohol yang lebih panjang ni, larut dalam uh, non-polar solvent. Jadi you cakap tentang daya tarikan antara molekul yang terbentuk antara uh, akil alkohol tu dengan uh, molekul solvent uh, benzin tu iaitu van der Waals forces ya. Eh? yang non polar dengan bahagian dengan non polar akan buat daya van der Waals forces jadi sebab dia larut dalam non polar uh, larut ni maksudnya kita akan nampak satu layer lah eh. bukan dua layer kalau tak larut tu you nampak two layers two layers terbentuk. Okay, seterusnya, ni ada soalan-soalan yang kamu boleh cuba. Soalan satu, bercakap tentang boiling point. Soalan dua, mengenai solubility. Alkohol ni diberi dengan nama. Kamu boleh lukis structure sambil belajar juga nak apa, draw structure. Apa tu dia tengok macam mana. Ada berapa carbon ada berapa OH. Eh? Ha, kita banding macam tu. Macam point saya tadi. Eh? Okay. Jadi uh, ini pula adalah preparation of alcohol. Okay, saya akan sambung kemudian. Eh? Jadi saya berhenti sampai situ. Wassalam.